Hello dudes, the rest, the name is Razor Dude. Guys, guys, sebelum hampa nak skip video ni ataupun nak fast forward ke depan, hampa relax saya. Aku nak cerita sikit dia punya situation macam ni. Okay, macam ni. Kita ada main game Rainbow Six Siege. Satu round ni kita jumpa toxic player. Tapi round tu kita kalah dengan toxic player dah lah. Depa toxic, depa menang pula. Tapi yang menariknya guys, next game bila kita nak find next game, kita jumpa orang yang sama toxic player tu. Tapi bila kita jumpa toxic player tu, game tu kita menang. Dan yang menariknya, sesama sendiri kami dengan depa tengah komen paling atau apa paling toxic dengan nak bagi masing-masing panah. Tapi guys, tapi dia punya kepuasan bila menang tu guys, hampa kena tengok sampai habis sebab kat hujung tu hampa tak expect guys dia nak komen apa guys. So hampa relax, hampa lay back, sediakan popcorn, layan konten ni. Kepada siapa yang peminat Rainbow, hampa memang suka. Tapi kepada siapa yang bukan peminat Rainbow, hampa kena stay tengok set konten ni. Lawak bai. So guys, let's roll the clip. GN and easy. Kira pada left. Dia kapi, dia shotgun. Alamak, betul pik siap laju bodoh. Alam, just better. Bilos aku terus jadi 19 menang 20 kalah lu tu dia. Dia ada seorang diamond Mina un Ali ACV apa AS apa IC apa benda tu. Kalau nak main Favela cakap we main Favela. Kita main coastline, Ali tu orang sama ke? Yes. Tak apa boleh dilawan ni. Oh sama. Ipit pagi. Ipit. Nah, kita bagut. Alah, dia main timpak. Okey, timpak lah, okey. So kita ambil throne lah kan. Dari segi first. Macam mana? Boleh. Ambil throne, kasa, bandit, kait, mute. Kita nak main atas dulu ke? Ke nak main throne dulu? Macam mana? Aku okey eh, mana-mana. Kena ada orang roam lah. Kita main atas dulu lah. Kita main atas dulu. Nak aku roam tak? Juga. Weh, ya, kalau main atas bisa, tak? Weh, kalau, kalau main atas tak ambil kamera lah. Aku okay, tak ambil kamera. Saya ambil atas lah. Okay, ambil atas dulu. Sebab tak ada kait pun nak main kat throne tu. Ni apa? Meiko ke Maestro lah? Sedap. Maestro kot. Secure the area. Keep the bombs protected. Okay, sini ngam. Sana jangan palam semua eh. Reza. Satu je Reza. Dah. Nice. Fortified. Bomb location compromised. Plan accordingly. Ready. My evil eye has your back. Sana boleh jaga, siapa boleh jaga aku ni? Reza boleh jaga sana. Ini bilik yang hujung tu doh, yang nombor 5 tu, belah nombor 5. Rush. Di mana? Hatch atas. Jangan pick. Oh, betul pecah. Drone dekat menuju ke Reza ni. Bro Wahid. Tak, dia pun dah masuk lah now. Fuck lah. Dia tengah tengok temen bridge. Breaching again. Kan ni? Sini, omping. Kat sini. Lagi dua puan. Hari tu, ada dua tu. Tengok, macam mana dia wabi headshot terus. Weh, dia masuk weh. Tengok cam. Ni, omping. Sini. Mega. Bawa. Belakang bom A. Mega ni, aku tanda, aku spam. Dia masuk toilet. Dekat ni, belakang ni. Dia lari balik. Wih! Nice. Tengok plan. Boleh wall bang. Sempat. Oh, bad way! Nampak badan aku ke? Kau dah pecah dah. Wall bang.
Oh, dia. Nak, nak minta apa? Nak make bang? Eh, bang. Tempat sama ke? Ni sama, tempat sama. Wah, shit tu. Apa dah seputih ni? Apa nak panggil bapak aku ni? Nak kena dengan bapak ke budak ni? Eh, ni bukan tadilah tu, tadi bodoh. Ya, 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 jenis. Tadi, tadi, tadi. Oh, sorry, aku ketung dengan menat ngantuk ni. Soki je ni. Soki is wrong. A4 picks ke agresif? Aku nak main agresif lah. Eh, ni agresif, kita kena agresif ke? Boleh je, kau nak agresif-agresif lah. Kalau tak agresif, nanti kena rembat seseorang kat luar. Syang. Reloading. 10 seconds remaining. Banyak masuk daripada arcade punya bilik. Ini ah, arcade ni kanan ni. Mana ada Ustaz Jamil lah. Masuk di sini banyak. Careful dekat hex lah. Okay, sure. Macam babi. Rezal, Rezal, Rezal. Okay. Hex, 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 hex. Twitch, twitch. Twitch, turun, turun. Dah masuk bilik. Jika healing dia sini head, dekat sini head. Dah tu pecah. Dekat sini empat. Dia dah masuk ke? Dia masuk ke betul? Lalu ke? Lepas belum, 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 belum. Lepas kita, lepas kita. Dekat head tu jaga ke sini? Tengok tu Ali ni. Wait. Oh shit. Saja babi. Babi belagak gila dia ni. Dah, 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 aku jaga belah side, side B. Datanglah tu, pusing ni, pusing aku. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Low, low. Low, low, layan low. Alah, aku tertarik dah. Dia masuk kat vault, dia masuk vault. Tu vault. 15 seconds left. Time expires in 10 seconds. Jadi kat sini. Nice. Satu last box, last, last box. Lakar tu, lakar tu. Nice, nice, nice. Cepat, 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 cepat. Tak, dia tak, dia tak. Ni, dia tak bising. Ali tu je. Dia, tapi dia pun berhati. Haa, dia berhati. Haa, kita hanya aim. Oh, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Oh, cukup, cukup. Save for the best, save for the best. Save for the best. Oh, dapat nampak tibet cukup. Tak ah. Nak Mira ke Reza? Boleh, sebab kat tengah kan ada dinding, dinding kayu tu kan. Kita boleh main belakang Mira tu. Pulak Reza, nasak satu minit. Baik, baik, baik. Aku buat Mira tu. Aku buat Mira tu supaya dia lambat push. Yang tempat tu. Siapa tu Hibana? Takut dia lepas. Keluar. Eh, buka je boleh, boleh ni. Kau. Memang aku seorang aja room eh. Aku, aku. Aku keluar jap. Masuk. Ah, takut je tu. Kita keluar kena fuse ni kan. Wah, dekat aku ada dua kan. Ya. Kita stand by lah. Dia jangan duduk bucu. Lihat, lihat, lihat. Kau tu, kau tu. Tahu. Eh, ha ada C4. Oh, okey. Ada, ada. Ha nak C4 atas ni. Ada, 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 ada. Boleh, boleh. Boleh pecah. Ha, boleh dulu. Takut dia balik, takut. Oh, takut dia balik grenade pula kan. Api aku tak, aku tak pilih lagi dia dah tembak tau tak tadi. Tak pilih aku takut dia main belah sana. Ha, belah B tu dekat dekat dragon check sekali. Dekat dragon, dekat dragon. Aku dengar footstep kat dragon tu. Cik, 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 bodol. Alamak. Dua, tiga kat sini kan? Semua kat atas. Tiga kat sini lah. Okay, Imbana dengan? Satu lagi, aku tak nampak. Tapi tiga orang. Dua dalam bilik arcade, satu kira aku. Okay, ni bodol, jaga itu lah. Oh, shit. Bukan castle. Lambat. Nak pick ke? Kau nak aku pick? Dekat hatch eh. Okay, satu sini je. Nice lah, Reza. What the hell? Blah, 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 blah.
clutch kot. Tu tak boleh kan. Eh, belah guys, belah guys. Let's go lah. Tunggu. Lala sini. Oh, dia pecah sini. Okay, okay, jangan terus, guys. Tolong. Aku dapat dia, Eh, shot on it. Yang pi. Lek. Lek, jangan gerak, jangan gerak. 10 seconds left. One friendly operator remaining. Dia masuk, masuk. Weh, tak boleh tu. What the fuck? Ya, dia headshot semua orang masalahnya. Attacker pula eh. So, mereka mesti ambil. Toh. Ni ambil sense gempak agak ni eh. Tak ambil sense lah. Aku lamp diffuse ni. Ke dah nak clear atas dulu? Ke nak main bawah terus? Aku tak naik atas. Tak nak ada breacher. Kalau ada breacher aku nak ambil tingkau. Clear. Tak ada apa. Tak ada lubang langsung. Clear. Masuk. Okay, Dul. Jom. Tak apa. Clear, Dul. Clear ni. Ni, Jamil. Clear, Jamil. Salah bilik korang nak breach ni. Ada. Berdatar. Tak apa-apa. Kiri. Woi, C4 mana? Ya Allah. What the fuck? Apa masalah Ali tu? Makanan. Bawah. Dalam gempa babi kan. The secret weapon by Jenny. The classic Jenny. Oh yeah, I like that. Ada yang terbaring Vigil. Dia dah bangun dah. Wey guys, dia dalam pintu tu. Alah. Babi, aku tak sempat. Kat mana tu? Tender menyorok tu. Kenapa kita tak pressure drone lah? Tepuk. Habiskan je lah game ni. Aku tak nak main dah. Dapat jubok pula. Ada belakang tepi nice. Babi. Eh, tunggu. Silap kain. Silap lane lho. Pada tengah posisi dalam side. Pada dalam side. Reza. Reza chilling. Ni lah. Reza, kadang-kadang. Kadang bawah. Elah bawah. Sampai. Jangan. Okey, jap. Okey, Reza. Lihat. Guys. Tolong pi. Ha, ni Reza. Dia lompat. Kadang-kadang. Ha, tu. Pintu tu. Ha, tu. Reza. Okey, kadang-kadang atas. Ingat atas. Jelaskan aku, ni. Changing mags. Bodoh, bodoh masuk. Ujung, dia tu. Shinobi. Nice. Dia bunuh 3 je. Shinobi je yang power, babi. 12. Dia senyap. Shinobi ni aku report. Reza, you like that call Reza? Yeah, aku perlu dia seorang sebab aku rindu dia call up sebab aku dengan Han dia call up banyak macam tu. Ping kanan, dia ada buat lompat boleh. Siapa yang boom, tak tahu. I like that, call out that handsome tu. Terrrr. Kalau boleh teka, kita menang lepas ni. Ush, Jamil. 5 kill sial ha, apa style tu? Weh, aku 4 kill sial. Eh, comeback sikit. Di atas kau tu, Jamil. Tetap bangap. Aku nak masuk. Bukan aku hatch. Aku ada impact. Aku ada gun. Bukan. Dia macam belah yang kita boleh bridge. Kena masuk pada window masuk ni. Yakin tak? Masuk pada window. Hatch ni. Hatch sini. Mana. Aku boleh bridge. Aku boleh ni. Aku ada ni.
Pecahkan eh. Boleh boleh boleh. Eh ya. Jangan bazir. Apa-apa. Naik ke? Dia boleh kembali lah. Ada song, ada song. Boyo kat belakang. Ha? Ah. Boleh. Ah, okay. Tengah, tengah. Ya, ya. Dia punya wall tepi. Ah, hit. Sikit sini clear atas hit. Sini, sini. Sini, sini. Aku cek, aku cek. Aku cek. Oh, ada, ada. Ori, ori. Kena apa? Kena apa tu? Sorry tu. Ya, hit. Aku tengok lah. Oh, ori lagi. Ada, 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 ada. Ada. Nak boost lah? Bodoh. Tak abang. Okay, dulu. Aku ikut kau. Ni, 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 ni. Eh, aku rasa kita belah dah hits. Kita ambil tempat dia. Belah, belah, belah. Eh. Tapi aku takkan tinggal kan? Tak, tak, tak. Cover aku, cover aku. Cover aku, cover aku. Aku nak grenade dia. Cover aku. Toilet eh? Toilet, toilet, toilet. Sekejap eh. Kiri ada, kiri, kiri, kiri. Wahid, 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 wahid. Aku rasa low. Okay, top frame ada. Okay, goyo, goyo kat sini, last. Empat. Hits, hang kena ke depan, ready hits. Jagakkan eh. Okay, okay, okay. Ah, kot, tolong, tolong, tolong. Gua, gua ambil gini aku, eh, kanan. Mana, mana. You have located a bomb. Wabi, peep macam tu je. Ada shotgun, ada shotgun. Fuck up ni gua kan. Ya tu. Kejap, aku check pakai drone aku. Kiri aku dah, kiri, kiri aku dah. Ni. Okay, sini, sini, sini. Nombor, nombor, nombor. Eh, depan aku. Dia, dia dulu, nice lah. Yes, sir. Alamak, Jami dah 2 kill, sial. Woi. Lucky mana kill Lucky? Reza trick dengan aku, sedap. Eh hey, mesti hang cover aku. Aku cover boleh trick hang. Trick lah, lah tak cover lah tapi trick lah. Eh okey okey, trick tu penting tu. Apa cerita Ali? Ya, nak ya, fuse ke? Nak fuse ke? Nak fuse ke? Jom, jom. Kongku atas. Jom lah. Jom lah. Kita kongku atas guys. Boleh je. Seorang fuse lah. Aku ambil. Aku nak AQ ni. Okay, ada orang atas. Ada fuse. Legion atas. Aku tak boleh. Aku tak boleh fuse. Aku nak vinkah. Tak apa, tak apa, tak apa. 5 seconds. Aku ikut fuse lah. Okay. Aku pun ikut fuse. Okay. Defuran nak. Eh, Melusi kat sini ya guys. Melusi ni. Masuk drug room. Boleh tak, boleh tak? Masuk boleh, boleh. Okey, okay, masuk dalam room. Masuk dalam room. Ni, sini sini dia menerah. Masuk cepat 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 cepat. Pipi pipi ada pipi ada pipi ada pipi. Pipi pipi tengok pipi tengok sumpah dia tengah menerah. Tembak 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 tembak. Mati dulu sia. Okey, jom naik atas. Ah, cak. Thanks Uji ni. Aku suka doh hang. Mai balik doh mi rainbow sial. Okey, tengah ambil tengah ambil ni, tengah ambil ni. Pak dapat dapat dapat. Aku check cam jap. Pok. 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 Oh ni tengah tangga, tangga guys, tangga guys, tangga guys. Nombor 5. Eh jap tangga. Tangga mana? Tangga ni. Scanning for electronic devices. Jap bodoh. Abi dah masuk balik. Tu ada situ ada jaga jaga sah hujung tu. Kamu dekat ni. Jaja. Okey jom. Si mana tu? Si mana tu? Jaja. Jaja. Ya ada ada. Ah babi babi. Oh shit. Alamak. Activating adrenaline surge. Eh, jangan nak gohan tu. Gohan kau dari mana? Tahu lah. Gua tak boleh dekat Gohan. Gohan naik apa? Bodoh, cuba lihat aku dah. Tak ada dah. Aku dah mati, aku dah mati. Head. Aku tengok cam, aku tengok cam, aku tengok cam. Ya, ya, ya. Boost on the way. Aku bergerak, aku bergerak dragon lah. Ada, ada dekat ni. Allah. Jaga seorang lagi. Shinobi. Sorry. Sorry, sorry. Shinobi. Dapat bunuh dia menang guys. Oh dorang, dorang dalam side. Dorang dalam side. Dorang, dorang. Last, last. Shinobi last kat atas. Okay, dorang dalam side. Nice, okay. Easy win ni. Nampak, di belakang bom. Yes sir. Nice. Lalu, kita kita dulu, kita dulu. Ada dulu, ada dulu. Lalu, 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 lalu. Ha? Lalu, lalu. Ada seminit lagi, seminit lagi guys. Okay. Let's go. Yes, oh. Carry us home.
Kita defend lah tadi lah. Member dia seorang lagi pun bising tu, Set Daddy tu. Lah Set Daddy tu dia bising je. Tunjuk bising lah dengan dia punya peluru. Kalau menang ni aku gelak je, aku tak dapat kill sial. Kau cakap easy bodoh. Ha, kena cakap easy bodoh. Memang tugas kau. Ah, kena kita kena biar kita yang perlu ketiak, cakap easy je tu. Cakap easy je. Ya, semalam aku dah carry hang semua. Oi, betul tu. Walaupun pinggang aku sakit malam tapi bodoh dia carry. Play ambil Belusi sejak kau ni. Jangan mati, jangan mati bodoh eh, jangan mati bodoh eh. Okey. Dia orang suka main toilet tu kau. Wahid yang mati dengan lubang yang hambat tadi tu eh. Jangan semua buat kerja, tengok drone kat eh, tengok drone kat eh. Okey. Kita kalah sebab drone kat dalam tu. Aku roam jauh sikit kan boleh? Boleh okay. Tapi careful lah. Dia ni aku percaya roam lah. You know, for the boys, you know. Tak, aku roam tapi tak mati. For the boys eh. Aku tak dapat satu lah. Letak ustaz, letak belakang sini ustaz. Aku jaga B side eh. Aku jaga tingkat ni eh. Kamu okay. Dah akit tu. Aku dah berdasarkan scan kau. Oh, Jekyll lah. Tapi ya, kita tak berani nak pick hang tu. Eh, tak, Jekyll tak ada. Okay, baiklah, aku percaya hang. Okey. Kalau patah balik pun okey juga. Patah balik okey juga. Bohit. Ada push. Ada orang lu. Bunyi shield. Mari, okey. Jangan pick dah. Tenang. Tenang guys, tenang. Le. Bagi mesej dalam. Gadget banyak. Ustaz Jamin. Ustaz Jamin. Jangan. Kesian Jenny tu. Ya, aku faham. Chilling. Dia chilling. I'm chilling. Nampak? Bro Wahid dapat. Bro Wahid, aku percaya Jenny. Lek. Aku percaya Jenny, bodoh. Kanan. Tu. Lembat dia. Kanan. Ya. Op 4 eliminated. Mission successful. Easy. Left to. Oh my god. Ini konten bodoh. You tengok kau. Oh sheesh. Jangan bagi kita main com lah. Puas kan. Send friend request. Sekali aku nak send friend request. Aku send juga tu. Send friend request. Send friend request. Shinobi cakap.